Okay, latihan 18, isi tempat kosong dengan perkataan yang betul. Tian chong a yong zheng xue de zi. Menyalin si chao, chao xie. Menjarahi si tanfang. Baik hati si hao xin. Hadir si chu xi. Bersimpati si tong qing. Berkawan si zuo peng yu. Buat tangan si shou xin, ya jisi xiao li wu a. Ni yao song ge bie ren de li wu. Ran hospital si yi yuan. Saraswati, Aminah, dan Mei Guan merupakan murid tahun dua pintar. Jadi Saraswati, Aminah, dan Mei Guan adalah 2P班的学生. Mereka semua baik. Taman si hao peng yu. Mereka berkawan baik. Meitian setiap hari mereka ke sekolah bersama-sama. Taman inci cu siesiao. Pada satu hari, yu itian, Aminah tidak hadir ke sekolah. Aminah mei yu cu siesiao. Hadir si cu si. Jadi jangan hamil zai siesiao cu si. Jadi jangan hamil cu siesiao. Ibu Aminah demam panas, tanda mama, Aminah demam mama fa kao shao, dan dimasukkan ke hospital, bei song xing yiyuan. Saraswati dan Mei Guan amat. Lo si fa kao shao qu yiyuan de me? Ha mama fa kao shao. Ok, ta de qingkuang jiu shi qu yiyuan ya. Ran hou Saraswati he Mei Guan amat bersimpati, ta fei chang tong qing. Keadaan Aminah, fei chang tong qing Aminah de qing kuang. Selepas pulang dari sekolah, dan haman chong xue xiao huilai de shihou ne, Saraswati dan Mei Guan, Saraswati he Mei Guan, qu tan fang, qu kan wang, tan wang, menziarahi ibu Aminah di hospital, qu yiyan ka Aminah de mama. Mereka pergi bersama dengan keluarga masing-masing. Haman de fumu, 家人一起陪同他们一起去咯，可以各自的父母啊 ，masing-masing 是各自的。然后 mereka membawa 他们带手信 buah tangan 小礼物去 untuk ibu Aminah 给 Aminah 的妈妈。mereka juga membawa buku nota 他们也带笔记本。因为 Aminah 没有去学校吗 ？bagi membolehkan Aminah menyalin nota, cao biji. Jadi Aminah tidak ketinggalan, ok? Jadi Aminah tidak akan melakukan kongkong, jadi bantu dia. Jadi Aminah membawa biji pen ke Aminah, bisa cao biji, menyalin nota, yang diberikan oleh guru pagi tadi. Itu biji adalah biji yang diberikan oleh guru. Aminah merasa gembira, Aminah merasa sangat gembira dan bangga, juga merasa sangat Guangrong. Kerana ingwe mempunyai kawan-kawan yang baik hati. Ini dia yo, kan hao xing de peng. Sangat de peng yo. Ya, taan dui le ma? Zhi ci dui le.